kaedah penghantaran ikan untuk diagnostik. Penyampilan populasi ikan yang sakit dengan betul adalah penting dalam diagnostik penyakit ikan. Pemilihan dan pembungkusan sampel memainkan peranan yang penting dalam menilai masalah penyakit. Ini penting untuk memastikan sampel yang dihantar ke magma adalah dalam keadaan elok dan segar. Pembungkusan yang tidak sesuai akan menyebabkan kesilapan mengenal pasti penyebab penyakit yang sebenar. Yang kedua, penghantaran sampel ikan mati. Sekiranya ikan hidup tidak dapat dihantar atau ikan berukuran melebihi 25.4 cm, maka ikan mati atau telah dimatikan perlu dihantar segera. Jika berat ikan melebihi 500 gram, ikan perlu diletakkan dalam beg plastik berasingan. Manakala untuk ikan yang kurang daripada 500 gram, setiap beg dihadkan maksimum untuk 3 ekor ikan. Beg perlu diikat ketat dan dilabelkan dengan pelekat kalis air. Nampak stres pada persekitaran hendaklah dielakkan sebelum ikan diberikan bahan anestetik. Ikan tidak akan diberi makanan selama 24 jam sebelum proses anestesia dilakukan dan tidak akan diganggu. Dua tangki perlu disediakan, iaitu tangki anestesia adalah untuk melarutkan ejen anestetik dan tangki pemulihan perlu disediakan untuk rangsangan ringan dan pemulihan. Ejen anestetik perlulah dicampurkan dengan air pada kadar yang betul. Ikan yang telah menjalani proses anestesia perlulah dipegang dengan berhati-hati untuk mengelakkan kerosakan epidermis. Tangan perlu dipastikan sentiasa basah semasa memegang ikan. Apabila sekumpulan ikan daripada spesies yang baru akan menjalani proses anestesia, anestesia perlu dimulakan dengan bilangan ikan yang sedikit. Anestesia, ikan tersebut akan diperhatikan sehingga 24 jam untuk memastikan tadi kesan sampingan akibat ejen anestetik. Larutan anestetik perlu diberikan pengudaraan berterusan kerana ikan menggunakan banyak gas oksigen ketika berada dalam keadaan stres. Dalam kes-kes tertentu, ikan boleh dimatikan secara etunasia sekiranya spesimen tersebut masih hidup untuk proses penampilan. Etunasia bermaksud pembunuhan belas kasihan atau mercy killing dan berkaitan dengan pelakon membunuh untuk mengurangkan kesakitan, ketakutan dan stres pada ikan. Terdapat dua kaedah etunasia iaitu kaedah fizikal, contohnya kecederaan otak akibat hentakan atau kontusi, ini melibatkan bahagian belakang kepala dibedah. Kedua, kaedah kimia, contohnya ejen anestetik MS222. Ejen ini digunakan untuk melarutkan bahan kimia di dalam tangki. Suhu air selalunya akan mengubah keperkasanan ejen anestetik. Ejen anestetik juga boleh digunakan dengan menyuntik ikan pada intraotot atau intraperitoneum. Untuk membunuh ikan, dos anestesia digandakan 2 atau 3 kali daripada jumlah yang disyorkan. Terdapat 4 kaedah rawatan yang umum untuk merawat jangkitan bakteria. Kaedah-kaedah ini boleh digunakan secara berasingan ataupun secara gabungan untuk meningkatkan kesan rawatan. Kaedah ini terdiri daripada kaedah rendaman, mandian, adunan dalam makanan dan suntikan. Rendaman, biasanya larutan yang kuat digunakan dan ikan akan direndam di dalam larutan selama 15 hingga 60 saat. Ikan yang dirawat mesti diperhatikan dengan teliti kerana perbezaan keselamatan yang sangat kecil di antara dos rawatan rendaman yang berkesan dengan kepekatan toksik oleh bahan kimia yang digunakan. Untuk kaedah ini, rawatlah ikan dalam bilangan yang kecil dahulu dan perhatikan tindak balas mereka sebelum merawat infeksi ikan yang besar. Rawatan antimikrobi. Antibiotik adalah kelas ubat-ubatan yang digunakan dalam rawatan penyakit-penyakit yang disebabkan oleh bakteria. Antibiotik bertindak melalui dua cara, sama ada dengan cara membunuh bakteria, bakterisida atau merancak pertumbuhan bakteria, bakterisatik. Antibiotik boleh dikelaskan ke dalam keluarga yang sama jika mempunyai struktur kimia yang sama. Bakteria gram-positif adalah lebih sensitif kepada antibiotik berbanding dengan bakteria gram-negatif. Antibiotik yang bertindak ke atas kedua-dua bakteria gram positif dan gram negatif dikenali sebagai antibiotik berspektrum luas. Manakala antibiotik mempunyai aktiviti terhad dikenali sebagai antibiotik berspektrum sempit. Antibiotik berspektrum luas mempunyai banyak kegunaan berbanding dengan antibiotik berspektrum sempit. Aktiviti antimikrobik diukur dengan menentukan kepekatan ejen terendah yang diperlukan untuk menghalang pertumbuhan mikroorganisma yang diuji atau dikenali sebagai minimum inhibitory concentration MIC. Antimikrobik dalam rawatan ikan. Rawatan bagi jangkitan yang berpunca daripada bakteria gram negatif boleh merujuk kepada jadual 5.3. Manakala rawatan bagi jangkitan yang berpunca daripada bakteria tahan bentuk asid dan gram positif boleh merujuk kepada jadual 5.4. Namun bukan semua ejen antimikrobial boleh
digunakan sebenarnya. Penggunaan sesetengah agen antimikrobial adalah tertakluk pada peraturan yang ditetapkan. Oxytetracycline, juga dikenali sebagai teramycin. Antibiotik digunakan dengan mudah sebagai agen antimikrobial dalam makanan ikan. Ia selamat digunakan kerana mempunyai 21 hari tempoh menaikkan withdrawal period selepas penggunaan terakhir dalam makanan ikan. Ia biasanya digunakan untuk merawat penyakit disebabkan oleh Aeromonas species, Haemophilus species dan Pseudomonas species. Ia juga banyak digunakan dalam industri aquaculture untuk merawat ikan yang disebabkan oleh bakteria. Memandangkan ia telah digunakan dengan menurut ternak, banyak bakteria telah mempunyai kesempatan terhadap antibiotik ini dan menyebabkan ianya kurang kesan dan dos penggunaan perlu digandakan. Chlorantinicol. Antibiotik ini dihasilkan oleh Saccharomyces species. Ia dikenali dengan menghalang sintesis protein dalam bakteria gram positif dan bakteria gram negatif. Ia adalah toksik pada manusia dan boleh menyebabkan anemia dan kematian jika digunakan pada dos yang tinggi untuk jangka masa yang lama. Walau bagaimanapun, ia selamat digunakan untuk jangka masa yang pendek. Dalam industri aquaculture, penggunaan chlorantinicol adalah diharamkan. Erythromycin juga dikenali sebagai macrolide. Antibiotik ini dihasilkan oleh Saccharomyces erythrus. Tindakannya adalah menghalang sintesis protein dalam prokaryot tetapi tidak dalam eukaryot. Ia tidak toksik pada manusia. Aktiviti antimikrobial sangat berkesan pada gram positif seperti Staphylococcus species, Streptococcus species dan R. salmonellum species. Biasanya dicampurkan ke dalam makanan ikan pada 100 gram kilogram berat ikan per hari selama 2 hari. Nasofuran. Antibiotik ini tidak selamat digunakan pada manusia kerana ialah ada faktor bonus karsinogen. Ia antaranya adalah nasofurazin, furazin, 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 furanis biasa digunakan untuk merawat ikan hiasan dan dipasti mempunyai kadar toksin yang tinggi berbanding dengan antibiotik lain dalam kelainan. Pada kepekatan 0.25 hingga 20 gram, furanis digunakan untuk merawat penyakit koronari. Romet tadi juga dikenali sebagai RO5. Romet tadi merupakan gabungan salsa di Solzine dan Ormetoprime dalam kadar nisbah 5:1. Ia biasanya digunakan untuk merawat penyakit fluorosis pada salmonella dan sepsisen yang terik pada ikan keli. Ia dicampurkan dalam makanan 50 mg/kg per hari selama 5 hari. Sulfur, sulfamerazine, sulfitoxazole dan sulfadiazine digunakan untuk merawat tuberculosis pada ikan pada 200 mg/kg ikan sehari selama 14 hari. Campuran sulfur pada dalam makanan menyebabkan rasa kurang sedap dan ikan kurang selera memakannya. Quinolones. Quinolones merupakan kumpulan baru antimikrobial yang digunakan dalam industri aquaculture. Contohnya, ozolinic acid dan sulfaprazine dan amylosazine. Ozolinic acid digunakan pada 1 mg/liter selama 24 jam untuk merawat penyakit koronari. Isocotinic acid hydroxide INH juga dikenali sebagai isoniazid. Antibiotik ini digunakan untuk merawat penyakit tuberculosis yang disebabkan oleh mikrobakterium species pada ikan. Biasanya ia diberikan secara oral. Penicillin. Antibiotik ini terdiri daripada kumpulan yang besar, contohnya penicillin G, ampicillin dan meticillin. Ia bertindak balas berkesan kepada sintesis hidup sel dalam prokaryot. Polymyxin. Antibiotik ini dihasilkan oleh bacillus species. Ia bertindak ke atas membran sel dan berkesan kepada bakteria gram negatif. Streptomycin. Antibiotik ini dihasilkan oleh Streptomyces species. Ia bertindak balas dengan menghalang sintesis positif dengan mengganggu aktiviti ribosom pada prokaryot. Ia berkesan untuk merawat penyakit tuberculosis pada ikan dan biasanya diberi bersama. Bongoklah mamat ni. Adunan antibiotik dalam makanan. Kaedah ini ialah dengan mencampurkan antibiotik dalam makanan yang akan diberikan kepada ikan. Walaupun langkah ini memberi kebaikan yang nyata, kesannya hanya diperoleh setelah proses penghadaman berlaku. Namun,
ikan yang sakit mungkin hilang selera untuk makan dan antibiotik itu akan disisirkan. Tambahan pula, situasi keritangan bakteria terhadap antibiotik yang biasa digunakan didapati semakin berleluasa. Itu kalau situ. Action. Rawatan kimia pertama, natrium klorida, merupakan satu cara rawatan yang tertua dan sangat berkesan untuk merawat penyakit ikan. Rawatan atau profilaksis 0.5 hingga 1.0% untuk jangka masa yang indefinite atau 3% untuk 30 minit. Bagi tujuan profilaksis, dalam asuhan hatchery, penggunaan garam berkepekatan 100 gram per 100 liter disyorkan setiap hari. Kedua, asid asetik 5%. Ia pernah digunakan sebagai parasitisid untuk protozoa luaran pada kepekatan 500 hingga 1000 mg per liter untuk 45 hingga 60 saat sehingga 30 minit. Asid asetik adalah kurang toksik kepada ikan. Walau bagaimanapun, kini ianya kurang digunakan kerana keberkesanannya dalam rawatan ikan di